Jika seorang jutawan mendedahkan kepada anda berkongsi cerita bagaimana beliau menjadi seorang multi jutawan ketika dalam kegawatan ekonomi yang lepas, adakah anda nak tahu dan nak baca rahsia beliau supaya anda pun boleh lakukan benda yang sama dalam kegawatan ekonomi kali ini dan anda juga kalau tak dapat jadi seorang multi jutawan, dapat jadi seorang jutawan. Mau tahu rahsianya? Saya ada satu buku untuk anda selepas visual ini. Klik butang subscribe dan juga ikon loceng untuk tidak ketinggalan tips-tips hebat dari kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita dalam satu lagi episod Malaysia Membaca bersama saya, hos anda, Sabri Hassan. Dalam episod kali ini, seperti yang telah saya janjikan, saya akan berkongsi sebuah buku yang sangat-sangat menarik dan amat sesuai dibaca dalam tempoh kegawatan ekonomi macam yang kita sedang hadapi sekarang ini. Buku apa? Tanpa berlengah lagi, buku tersebut adalah Profit from Penny tulisan antara jutawan yang favorite saya lah Adam Hu jutawan daripada Singapura bersama dengan kawan-kawannya Conrad Evan Lim dan Ryan Huang baiklah sebelum itu biar saya jelaskan terlebih dahulu Buku ini saya beli di Kinokuniya pada harga RM49.90, RM50. Tetapi buku ini adalah buku yang uh, lama. Buku ini adalah terbitan tahun 2009 oleh AKLTG, Adam Hu Learning Technologies. Okay? Bermaksud buku ni uh, bukanlah buku yang baru. Namun apa yang lebih penting dan apa yang lebih menarik adalah buku ini menceritakan uh, mengambil kesempatan daripada kegawatan ataupun kemelesetan ekonomi yang berlaku di US dan uh, secara konsekuensi seluruh dunia pada ketika itu akibat krisis uh, subprime mortgage di Amerika Syarikat. Uh, macam kalau dalam terma ekonomi ni kita cakap bila Amerika ni Senis bersin, satu dunia akan demam Beliau, Adam Kho, telah berjaya menggunakan kesempatan ketika Malaysia tanah ekonomi pada tahun 2008 tersebut untuk melipat gandakan kekayaan beliau menjadi daripada seorang jutawan kepada multi jutawan. Habis kau nak beli buku lu? Buku dia tak tebal mana. Sa pembacaan yang sangat pantas, sangat baik, setebal cuma 181 muka surat. Itu pun ada banyak chart, ada banyak uh, ada ilustrasi, ada jadual yang membantu ceritaan dalam buku ini. Sebelum saya pergi lebih lanjut menceritakan mengenai konten ataupun rasa rahsia Adam Hu yang diceritakan dalam buku ini, saya kena ceritakan kenapa saya suka Adam Hu. Saya memang antara peminat Adam Hu, cuma masalahnya sekarang, saya rasa sebab dia dah kaya, betul-betul kaya sekarang, jadi dia dah lama dah tak menulis buku yang dengan konten yang fresh. Dan saya rasa secara general buku memang tak dah kurang. Sebab dulu setiap kali ada buku, Adam Hu keluarkan buku je, saya akan beli. Sebab penceritanya transparent, beliau menceritakan bagaimana beliau naik, bagaimana beliau bermula dan saya boleh relate Eat very much Maksudnya Daripada buku-buku awal Ketika uh, Secret of Self-Made Millionaire Kita nampak macam mana Pemuda Yang baru nak Berjinak-jinak buat bisnes Dia banyak langgar je Something yang saya rasa uh, Saya pun ada experience Lebih kurang sama Jadi saya appreciate That candor Saya appreciate that honesty Jadi Bila dia rasa makin kaya Dia cerita pula Bagaimana dia Menguruskan kekayaannya Atau melipat-gandakan Kekayaannya Secret of Millionaire Investor Kemudian Dan Yang latest ketika Tahun 2009 tu adalah Profit from Panic macam mana sebenarnya kalau kita nak cakap, ini beza antara orang yang biasa-biasa dengan orang yang berjaya. Orang yang berjaya dan kaya ni biasanya, dia dapat, dia nampak opportunity dalam bila terjadi satu krisis, dia nampak satu opportunity yang orang biasa tak nampak. Jadi ketika orang biasa mungkin hilang punca, tak tahu nak buat macam mana, tak ada plan B, orang-orang yang opportunist, orang-orang yang luar biasa macam Adam Guru ni, dia dah ada strategi. Okay, kalau terjadinya krisis, orang lain panik, apa ke, apa perlu buat? Sekarang pun Adam Hu, walaupun beliau tidak menulis buku lagi, tetapi beliau ada mengajar sikit-sikit berkongsi pandangan beliau mengenai keadaan keuangan sekarang dan juga memberi beberapa tips-tips pelaburan di internet kalau ada berminat lah. Tapi sekarang saya dah cerita kenapa saya suka Adam Hu sebagai seorang penulis. Dia memang uh, seorang yang bukan jual Elio je cakap. Uh, mungkin ada orang akan cakap dia akan dia jenis guru yang jual Elio. Tetapi nah uh, sebagai seorang yang dah mengikutinya dan apply apa yang dia beliau ajar, saya rasa saya dapat vouch for him. Eh banyak dalam banyak-banyak orang jual Elio, ada orang jual Elio yang masam. At least uh, Adam Hu dia jual Elio dia manis. Sorry, bukan manis lah. At least Adam Hu jual Elio Alio yang tak berbau. Ha itu yang penting. Dan kita boleh amalkan sama ada kita ada orang cakap oh tak nak lawa jual alio. Sekata lagi uh, saya rasa orang yang anti terus orang jual alio ni saya rasa dia ada masalah. Jual alio tu kita kena tengok. Ada orang memang layak dia jual alio. Dan alio dia memang mahal macam burung walik. Alio burung walik mahal. Tapi ada orang memang tak layak jual alio sebab alio dia berbau. Jadi kita jangan sombong semua alio kita tak nak. Ada alio yang okey. Actually Ketika kali pertama saya membaca buku ni pada tahun 2009, saya rasa buku ni agak tidak relevan dengan keadaan Malaysia pada ketika itu sebab beliau menyentuh mengenai teknik pelaburan yang berasaskan indeks majoritinya majoriti dalam buku ni okey ada strategi untuk pilih undervalued stock undervalued stock yang saham yang bernilai tetapi harganya rendah ada macam mana nak pilih saham-saham macam tu? Itu kita boleh applykan pada tahun 2009. Tetap di Malaysia. Tetapi pelaburan saham indeks semua tu, dia tak relevan di Malaysia pada ketika itu. Jadi, tak semua yang dia tulis pada ketika itu applicable di Malaysia. Namun, pada tahun ini, pada tahun 2021 ni, keadaan sudah berbeza apa yang Adam Hu tulis dalam buku ni applicable kepada market Malaysia. Cuma kita nak aplikasikan, kita mahu aplikasikan ataupun tak je. Seterusnya, dalam buku ni juga, sekarang saya share satu antara aspek yang saya suka mengenai buku ni adalah kalau dalam pelaburan saham ni, dia ada dua jenis trading ataupun style investment yang banyak yang besar lah. Pertama kita panggil lalui analisis fundamental, fundamental analysis ataupun technical analysis. Buku ni cover kedua-duanya secara layman kalau anda tengok banyak buku pelaburan yang lain buku-buku tersebut agak teknikal Morobozu lah Morningstar lah Doji lah etc etc susah untuk orang yang layman untuk faham bahkan untuk orang yang bukan layman pun ambil masa macam-macam buku teks jadinya tetapi yang bagusnya dalam buku ni tak Ada buku ni dia memang seorang guru seorang pelatih trainer yang sangat pandai memudahkan benda yang susah. Sebagai contoh, yang fundamental analysis tu tak ada masalah lah. Maksudnya, banyak buku boleh handle it well, explain it well. Tapi kalau berkenaan dengan technical analysis tu, itu yang susah. Contohnya, kalau dalam buku contohnya dia cakap, apa double bottom? Macam mana teknik double bottom? Dia tunjuk macam mana teknik double bottom. Contoh lagi ya, eh? parabolic trend. Dia tunjuk contoh parabolic trend macam mana. Kemudian, dia tunjuk macam mana nak tengok resistance line. Okay, kalau anda tengok, buku-buku lain mungkin ada tunjuk gambar juga tapi kemungkinan besar biasanya buku-buku lain bila dia penceritaan tu penceritaan tu panjang lebar untuk satu chat tu dia akan menceritakan sampai berpage-page 5, 6, 7 page jadi terlampau kompleks untuk difahami namun kalau style Adam Wu ni satu chat satu page satu cat setengah page Tulisan dia setengah page ha. Jadi Dalam satu page je Kita dah boleh Dapat satu uh, gambaran Apa yang cuba dimaksudkan Ada orang suka panjang lebar Tapi kalau anda jenis yang Suka straight to the point Dan tak panjang lebar Buku ni Sangat bagus Sebab ada Lebih kurang Berpuluh-puluh cat Menunjukkan teknik Teknik Ataupun menunjukkan Contoh-contoh Graf Teknik analisis yang paling popular dan yang paling berguna untuk untuk pelabur-pelabur gunakan. Satu lagi dalam buku ni beliau juga menyentuh mengenai teknik pelaburan menggunakan indeks ataupun lebih tepat lagi exchange tracking fund ETF menggunakan ETF. Okey, ETF ni adalah sesuatu yang baru dalam bidang kewangan dunia dan dan juga Malaysia. Relatif lah secara relatif. Baru kalau di dunia tu baru tak baru jugaklah. Cuma di Malaysia adalah sangat baru. Apa maksud ETF, apa maksud Exchange Traded Fund, pelaburan indeks yang diajar dalam buku ni? Baiklah, anda imagine macam ni. Dekat dalam uh, dalam BSKL ada beratus-ratus counter. Dalam uh, saham global, katakan di uh, bursa saham Amerika, Nasdaq ataupun Dow Jones pun ada beribu-ribu counter, beribu-ribu syarikat. Syarikat tu ada yang naik, ada yang turun. Okay, sebab so, balik contoh ke Malaysia, kat Malaysia pun ada ada naik ada turun kita tak tahu yang mana satu nak naik mana satu yang nak turun level pertama buku ni ada ajar macam mana kita nak kena pasti syarikat yang akan naik yang berpotensi untuk naik itu yang pertama kedua dia ajar juga okay, kalau susah sangat kalau susah sangat kita kita tak yakin setelah dia setelah dia berkongsi macam mana nak kena pasti tu pun kita tak yakin dia bagi satu lagi kita panggil bukan teknik rahsia pun teknik yang susah nak gagal teknik yang 90% kemungkinan berjaya Ataupun mungkin 100% berjaya lah sebenarnya Cuma bagi masa je Dia macam ni Kalau dalam tempoh 1 tahun Mungkin anda boleh Mungkin naik mungkin turun Tapi dalam tempoh katakan 10 tahun Confirm teknik yang rahsia tadi Ataupun teknik yang tak pernah gagal ni Akan berjaya menghasilkan pulangan Yang paling lumayan Compare dengan benda lain Jadi itu adalah exchange traded fund Apakah exchange traded fund ni? Exchange traded fund ni adalah Di mana kita dalam satu bursa ada beberapa ratus saham counter syarikat kita tak tahu mana satu yang akan naik mana satu yang akan turun jadi apa yang exchange traded fund ni akan buat dia akan kumpulkan syarikat-syarikat ni dalam satu fund jadi kita beli satu fund ni seolah-olah kita beli semua syarikat yang dalam indeks tadi contohnya kalau dekat indeks komposit uh, bursa Malaysia ada 30 company jadi company ni akan beli, uh, in ETF ni fund ni akan beli ke 30-30 company ni kita tak tahu mana satu yang akan naik mana satu akan turun tetapi secara umumnya Secara katakan kita Bila kita bagi masa Dalam 10 tahun Nest Jumlah-jumlah Company yang naik tadi Akan lebih banyak Daripada company yang turun Jadi Bila kita beli selama 10 tahun Jadi kita Dia akan average tu Akan sentiasa naik InsyaAllah akan sentiasa naik Dan Ini telah dibuktikan Secara statistik Dan matematiknya Di Pasaran saham global Dan juga Di Malaysia Jadi Adam Hu memberi This uh, insight lah Dia cakap kalau tak boleh Nak buat kalau anda tak boleh nak invest secara manual tak boleh, anda tak yakin untuk boleh pilih mana satu kaunter yang berpotensi dan mana satu kaunter tak anda punya pilihan terakhir untuk profit from panic daripada kegawatan ekonomi ataupun ke Malaysia yang melanda adalah dengan beli saham indeks ketika zaman panic sebab ekonomi mana-mana negara pun dia tak akan terus dalam zaman kemelesetan. Dia akan Berkembang dan berkembang dan naik dan akhirnya Bukan tiap tahun akan jadi tahun yang ekonomi Malaysia Ada tahun yang ekonomi dia berkembang Dan secara generalnya tahun yang ekonomi berkembang Akan ada lebih banyak daripada tahun yang ekonomi Malaysia Dan jika kita beli saham indeks Yang mengandungi aa, banyak syarikat Secara puratanya Kita akan pulangan kita akan lebih tinggi Bahkan lebih tinggi daripada ASB lah ha. Baiklah, untuk lebih detail saya mungkin tidak melakukan justice menceritakan perkara ni sebab mungkin sana kemari sana kemari anda boleh dapatkan buku Profit from Panic tulisan Adam Hu ini supaya anda sendiri boleh baca direct apa yang Adam Hu masukkan tanpa perlu berharap kepada penjelasan saya yang mungkin membantu ataupun tak. Baiklah, jika anda ada apa-apa soalan, anda boleh tuliskan di ruangan komen di bawah. Satu lagi sebelum saya lupa, tadi saya agak berkenaan dengan pelaburan, Index, fund, etc. Et dan anda jangan risau juga. Ada orang kata, eh, indeks bukan tak syariah compliant ke? Ada indeks yang syariah compliant. Ha, jadi, ini perlukan perbincangan yang lebih lanjut lah. Maksudnya, kita kena cerita uh, spesifik untuk uh, bursa saham Malaysia. Macam mana nak tengok counter yang syariah compliant dan mana yang tak syariah compliant pula. It's a different video. Untuk video ni, kalau anda suka, jangan lupa klik like. Komen dan subscribe. Dan kalau anda rasa bermanfaat, share lah dengan kawan-kawan anda. Sekian, sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.